Sungai Selangor tercemar lagi, 4 loji rawatan air henti tugas. Tiga pengarah syarikat termasuk dua bergelar Datuk di Reman 5 hari berhubung kes rasuah. Assalamualaikum dan selamat petang. Berita wilayah hari ini bersama saya Ismail Adnan dan rakan saya Miza Yusni membawakan perkembangan berita menarik dari negeri-negeri. Berita wilayah medium aspirasi masyarakat. Lintas langsung tumpuan kita petang ini ialah persidangan hari kedua Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak bersama Bum Mawen di Bumi Kenyalang, dan selepas itu kita ke Sabah pula bersama Muhammad Syahrizam Awang dengan laporan terkini tragedi dua beradik hilang akibat dihanyut arus. Dan menanti di Pahang pula Rosie Hanis Abdul Rahman, dan antara perkongsiannya Pahang, negeri pertama di Pantai Timur jalin kerjasama dengan syarikat hailing Grab dalam urusan pembayaran zakat. Jadi kita kembali bersama Ismail. Baik, kita mulakan dengan perkembangan berikut. Rakyat Selangor berdepan satu lagi masalah gangguan bekalan air. Ia selepas 4 loji rawatan air LRA di Sungai Selangor fasa 1, 2, 3 dan LRA Rantau Panjang terpaksa dihenti tugas berikutan pencemaran bau. Pencemaran bau seakan-akan pelarut dikesan di Sungai Selangor kira-kira pukul 12.45 tengah hari tadi. Pencemaran itu menyebabkan gangguan bekalan air tidak berjadual melibatkan 1.14 juta akaun. Ia meliputi di 1,279 kawasan di 7 wilayah bermula 6 petang ini. Ketua Komunikasi Korporat Pengurusan Air Selangor, Sdn Berhad Elina Basri, dalam satu kenyataan berkata, sehingga pukul 2.30 petang, pencemaran di muka sawah LRA Rantau Panjang pada tahap 8 ton. Manakala LRA Sungai Selangor fasa 1, 2 dan 3 pula pada tahap 4 ton. Menurut Elina, usaha untuk mencairkan bahan pelarut dan flushing bahan pencemaran yang terdapat dalam Sungai Selangor telah dilakukan dengan melepaskan air dari empangan Sungai Selangor dan empangan Sungai Tinggi. Gangguan bekalan air itu melibatkan wilayah Kuala Lumpur, Petaling, Klang, Shah Alam, Kuala Selangor, Hulu Selangor, Gombak dan Kuala Langat. Dalam pada itu, ada juga berita gembira untuk penduduk Selangor, terutama di Klang yang sering dilanda masalah air. Pembinaan loji rawatan air LRA Sungai Rasau dijangka siap pada tahun 2024. Loji rawatan air itu bakal membekalkan 700 juta liter air sehari kepada pengguna di daerah Klang selepas siap nanti. Exco Infrastruktur dan Kemudahan Awam Engineer Izham Hashim berkata projek pembangunan itu kini di peringkat kajian kebolehlaksanaan oleh jurutera perunding yang dilantik pihak unit perancang ekonomi negeri Selangor. Itu projek yang penting yang kita akan laksanakan. Bukan saja kita terkendala sebenarnya, bukan terkendala, kita awalkan. Kita telah menetapkan tarikh untuk siap projek ini pada 2024. Itu lebih kurang 4 tahun daripada sekarang untuk siap dengan kapasiti. Setakat ini, kajian dasar kajian sekarang ini ialah 700 juta liter sehari yang memang tujuannya dikhususkan untuk agihan bekalan air ke wilayah ataupun daerah Klang. Wilayah ini mana saja, wilayah ikut air, bukan daerah kita ini, ikut daerah air, bekalan air itu di Klang. Dan juga cadangan kita juga untuk rasau fasa 2 akan siap 2028 juga dengan kapasiti yang sama, 700 juta liter untuk ini, untuk agihan ke wilayah Petaling.
Menurut beliau, kajian kebolehlaksanaan itu dijangka siap pada bulan ini dan pembangunan akan dilaksanakan selepas itu. Tambah Izham, cadangan pembangunan LRA Sungai Rasau Fasa 2 pula dijangka siap pada 2028 dengan kapasiti sama 700 juta liter sehari yang akan dibekalkan kepada pengguna di wilayah Petaling. Izham menjawab soalan ADUN Subang Jaya Michelle Ng berhubung status pembinaan LRA Sungai Rasau pada sidang Dewan Negeri Selangor Adi Shah Alam. Sementara itu, tiga pengarah syarikat termasuk dua bergelar Datuk direman selama 5 hari bermula hari ini berhubung kes memberi rasuah jutaan ringgit kepada pegawai-pegawai syarikat telekomunikasi. Ia bertujuan mendapatkan nombor telefon pelanggan bagi tujuan penipuan SMS. Perintah reman sehingga 14 November depan dikeluarkan Magistrate Shahwira Abdul Halim di Mahkamah Magistrate Putrajaya selepas pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia membuat permohonan tersebut pagi ini. Menurut sumber, ketiga-tiga suspek berumur antara 41 hingga 48 tahun ditahan di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya antara pukul 9 hingga 11 malam semalam selepas hadir memberikan keterangan. Jelas sumber, mereka yang juga pengarah tiga syarikat berlainan disyaki telah membayar wang rasuah kepada pegawai-pegawai syarikat telekomunikasi bagi mendapatkan nombor telefon pelanggan untuk digunakan oleh sindiket penipuan content provider menerusi SMS dengan mengenakan bayaran langganan tanpa pengetahuan dan persetujuan daripada pengguna. Kes disiasat di bawah Seksyen 16B-A Akta SPRM 2009. Dua individu maut akibat tertimbus dalam kejadian tanah runtuh di sebuah resort di kawasan Banjaran Hot Spring, Tambun, Ipoh kira-kira pukul 1.28 minit pagi tadi. Pemangku Ketua Polis Perak Deputi Komisioner Datuk Goh Bon Keng berkata mangsa seorang lelaki dan seorang wanita ditemui dalam sebuah bilik jacuzzi kira-kira pukul 9.55 minit pagi. Beliau yang ditemui media di lokasi kejadian menjelaskan kedua-dua mangsa merupakan warga tempatan berusia dalam lingkungan 30-an yang menginap di resort berkenaan. Kami baru saja dimaklumkan bahawa dalam lebih kurang 9.55 AM tadi, kedua-dua mangsa telah pun dijumpai dan mereka dijumpai dalam kawasan jacuzzi villa tersebut. Dan kedudukan kedua-dua mangsa ini adalah berdekatan. Okay, mereka dijumpai dalam masa ni 5 minit antara satu sama lain. Sementara itu, pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak Azmi Osman berkata tanah runtuh berkemungkinan berlaku ekoran hujan lebat sejak beberapa hari lalu. Kemungkinan itu ada keberangkalian disebabkan hujan yang lebat, bukan keberangkalian ada menyebabkan runtuhan tanah disebabkan pergerakan-pergerakan air di atas bukit. Dan ketinggian adalah dianggarkan lebih kurang dalam 100 meter yang runtuh. Sementara itu, Kerajaan Negeri Perak menzahirkan rasa duka cita dan mengucapkan takziah kepada kedua-dua ahli keluarga mangsa yang maut dalam kejadian tanah runtuh berkenaan. Menteri Besarnya Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dalam satu kenyataan berkata pihaknya juga merakamkan penghargaan kepada semua anggota pasukan penyelamat yang berjaya menjejaki kedua-dua mangsa. Siasatan akan diteruskan bagi memastikan kejadian sama tidak berulang. Polis Kedah menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah didalangi warga tempatan dan berjaya merampas dadah jenis heroin dan syabu seberat kira-kira 23.9 kilogram bernilai RM576,000. Ia hasil serbuan di sebuah rumah di Kampung Tanah Merah Jitra dekat Kubang Pasu. Enam suspek termasuk tiga wanita berusia 16 hingga 34 tahun turut diberkas dalam serbuan itu. Ketua Polis Kedah Datuk Hasanuddin Hasan berkata serbuan dilakukan bahagian operasi Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik IPK Kedah menahan kesemua suspek. Beliau berkata hasil pemeriksaan menemukan satu beg mengandungi 12 bungkusan plastik Luxina berisi dadah jenis heroin seberat 5,440.1 gram. Turut ditemui satu bungkusan mengandungi plastik Luxina berisi dadah jenis syabu seberat 1,014.2 gram dan 24 bungkusan plastik Luxina berisi dadah jenis syabu seberat 905.2 gram. Polis kemudiannya membawa salah seorang suspek ke sebuah kereta jenis Proton Satria Neo di tepi jalan berhampiran rumah tersebut yang menyembunyikan pelbagai lagi jenis dadah.
dapati 15 bungkusan plastik lusina yang berisi disaki dadah jenis heroin, di mana anggaran beratnya ialah 6,756.58 gram, serta satu beg canvas di mana dalamnya terdapat 15 bungkusan plastik lusina yang berisi disaki dadah jenis heroin dan beratnya 6,757.10 gram, serta satu beg galas bertulis Converse. Di dalamnya terdapat 3 bungkusan plastik warna hijau bertulis Guan Ying Wang, juga berisi disyaki dadah jenis syabu dengan anggaran beratnya 3,046.90 gram. Bercakap kepada pemberita di IPK Kedah, Datuk Hasanuddin berkata 5 buah kenderaan termasuk 2 kereta mewah dan 3 motosikal disita dengan nilai keseluruhan berjumlah RM189,000. Turut dirampas wang tunai lebih RM10,000 dan beberapa barangan perhiasan diri. 2 suspek lelaki berusia 31 dan 34 tahun itu juga memiliki rekod lampau berkaitan jenayah dan dadah, dan salah seorang daripadanya positif dadah jenis metamfetamin. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Operasi pasar awam di Johor masih diteruskan walaupun dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang bermula semalam hingga 6 Disember depan. Namun, ianya haruslah mematuhi semua prosedur operasi standard yang telah ditetapkan. Exco Perumahan dan Kerajaan Tempatan Johor, Ayub Jamil berkata, setakat ini belum ada tindakan kes penutupan diambil bagi peniaga yang gagal mematuhi SOP ditetapkan. Benarkan pasar, saya sebutkan semua pasar tadi menjalankan operasi, kecuali kalau peniaga tak ikut SOP ataupun pengunjung tak ikut SOP, majlis boleh ambil tindakan untuk buat penutupan. Setakat ini belum ada lagi, kecuali beberapa kes masih dalam proses penilaian risiko oleh pihak pejabat kesihatan daerah. Beliau berkata demikian pada Majlis Pengundian Terbuka Rumah Mampu Biaya Johor di Taman Sains Tek Pulau Mutiara, Johor Baru, di Auditorium Permatasari RTM Johor. Penangguhan sidang Dewan Undangan Negeri Dun Melaka memberi peluang kepada kerajaan negeri memperhalusi prosedur operasi standard COVID-19 bagi diselaras di negeri itu. Speaker Dun Melaka, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata ia juga bagi menghormati pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang bermula 9 November lalu. Tambahnya, sidang Dun Melaka akan kembali bersidang selepas tamat tempoh PKPB pada 9 Disember depan. Oleh itu, saya melihat bagi memperhalusi dan mengambil langkah awal untuk kita meneruskan sidang DUN adalah lebih baik kita dapat memperincikan kaedahnya, kerana kita tarikh arahan dikeluarkan oleh pihak MKN dan tarikh di sidang Dewan hanya berada dalam tempoh 24 jam. Jadi adalah lebih baik kita dapat menerima kaedah SOP yang terkini dan ianya boleh dijalankan mengikut SOP seperti mana yang diminta oleh pihak MKN. Tarikh sidang baru ialah pada 9 hari bulan, iaitu sebulan selepas tamat PKBB yang dikenakan kepada negeri Melaka. Dun Melaka yang sepatutnya berlangsung pada 9 November lalu ditangguhkan ke satu tarikh yang belum ditetapkan selepas pengumuman PKPB. Kita ikuti dahulu perkembangan laporan cuaca petang ini bersama Azira Samsurin dari Jabatan Meteorologi. Silakan Azira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan tinjauan cuaca semasa. Imej radar terkini menunjukkan di semenanjung Malaysia, hujan dan ribut petir di 1-2 tempat kini berlaku di hampir kesemua negeri semenanjung kecuali di negeri Melaka. Keadaan ini diramalkan boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Di negeri Sabah, hujan di 1-2 tempat
kini berlaku di bahagian kudat negeri Sabah yang diramalkan akan mula beransur reda dalam sedikit masa lagi. Manakala di negeri Sarawak, ribut petir di satu dua tempat yang kini berlaku di bahagian barat dan tengah negeri Sarawak dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Untuk keadaan perairan di rantau negara, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora, kategori pertama bagi kawasan perairan yang bertanda kuning dan kategori kedua bagi kawasan perairan yang bertanda jingga. Kedua-dua amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 13 November 2020. Amaran kategori pertama ini turut melibatkan kawasan perairan Sabah Barat dan juga Labuan. Dijangkakan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter dan keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut dalam tempoh amaran ini berkuat kuasa. Untuk makluman para penonton, Met Malaysia turut menjangkakan musim monsun timur laut akan bermula pada hari esok sehingga Mac 2021. Oleh itu, orang ramai dinasihatkan supaya sentiasa bersiap sedia dan peka dengan amaran serta nasihat yang dikeluarkan oleh jabatan kami. Sekian saja info cuaca pada petang ini. Saya Azira Samsudin. Assalamualaikum. Terima kasih Azira dari Met Malaysia. Anugerah Belia Negara 2020 peringkat kebangsaan menjadi milik belia dan belia Wanis Pahang. Dana kepada RTM, mereka berkongsi usaha dan juga pengorbanan sebelum kejayaan tiba. Dana juga Pahang menjadi negeri pantai timur pertama menjalinkan kerjasama dengan Grab untuk urusan pembayaran zakat. Jadi kita terus saja bersama Rosie Hanis Abdul Rahman di Pahang untuk laporan penuh. Silakan. Terima kasih, Nizam. Kejayaan bukan hadir sekelip mata. Ia memerlukan usaha dan pengorbanan tinggi bermula dari bawah. Itu tekad belia dan belia Wanis dari negeri Pahang yang berkongsi pengalaman selepas terpilih sebagai Johan Anugerah Belia Negara 2020 peringkat kebangsaan. Terima kasih, bagi Johan Anugerah Belia Negara 2020 bagi kategori belia Muhammad Izzat Afifi Ahmad Hamid 31 tahun mengakui belia kini perlu berusaha untuk membantu masyarakat meskipun perlu bermula dari bawah. Saya bermula dari bawah. Dia tips ataupun rahsia yang paling utamanya ialah konsisten. Persisten dan konsisten. Maknanya kita bermula dari bawah, belajar dari bawah, jangan mudah putus asa. Terus ke apa-apa pun yang berlaku, terus sampai ke peringkat yang tertinggi. Masalah daripada orang, maknanya belia sekarang ini, kita nak semuanya cepat. Sedangkan kita untuk mencapai ke tahap ini memerlukan 20 tahun. Sementara itu, Johan Anugerah Belia Negara 2020 bagi kategori Belia Wanis, Nurliana Muhammad, 31 tahun, yang juga Ketua Serikan di Persatuan Kelab-Kelab Belia Malaysia MAYC Pahang berkata, masyarakat sekeliling menjadi pendorong buat dirinya bergiat aktif dalam aktiviti sukarelawan. Okey, inspirasinya kerana saya lahir daripada bersama dengan keluarga ataupun sahabat-sahabat yang bercerai, yang daripada penyalahgunaan dadah dan belia Wanis yang terlibat dengan gejala sosial. Jadi saya berkawan dengan mereka semua tu dan saya nampak yang mereka ni perlu dibawa ke hadapan, dibantu. Jadi that's why saya terlibat secara aktivis dan aktif sebagai belia Wanis.
Beliau berkata demikian selepas Majlis Anugerah Perdana Belia Negara 2020 peringkat Negeri Pahang di Dewan Kompleks Yayasan Pahang di Kuantan. Turut hadir Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail. Dalam pada itu, Datuk Seri Wan Rosdi berkata beliau berbangga dengan pencapaian yang digapai dan berharap ia mampu menjadi inspirasi buat golongan muda. Dan ini sesuatu yang sangat harus kita contohi, harus kita pelajari bagaimana mereka boleh mencipta kejayaan sama ada persatuannya dan begitu juga dengan individu belia dan beliawan ini. Sudah tentu bagi saya ada sesuatu yang kelebihan ataupun keistimewaan yang ada pada mereka dan pada pertuan yang boleh mencapai ke tahap yang sangat dibanggakan. Pemenang kategori belia dan beliawanis membawa pulang wang tunai RM3,000 dari Kementerian Belia dan Sukan KBS, RM10,000 dari Kerajaan Negeri dan Piala Iringan, sementara bagi kategori pertubuhan membawa pulang masing-masing RM10,000 sumbangan KBS dan Kerajaan Negeri berserta Piala Iringan. Sementara itu, Persatuan Belia MBFM Felda Sian Tanjung ke-19 dinombat naik johan bagi kategori pertubuhan. Pahang menjadi negeri pertama di Pantai Timur menjalinkan kerjasama dengan syarikat penyedia perkhidmatan e-hailing Grab dalam urusan pembayaran zakat. Kerjasama bertujuan memudahkan pemandu dan penghantar perkhidmatan itu menunaikan zakat. Jadi kita difahamkan bahawa seluruh warga. Pengurus Besar Kanan Pusat Kutipan Zakat PKZ Pahang, Datuk Halidan Mat Daud berkata, kerjasama tersebut akan dipertingkatkan dari semasa ke semasa untuk memastikan pelaksanaan itu dapat dilaksanakan sepenuhnya. Jadi dengan adanya kerjasama ini, kita memberi sedikit panduan kepada pemandu Grab dan Grab Food ini tentang macam manakah kaedah-kaedah membayar zakat. Lalu panduan ini telah dikongsi oleh pihak pengurusan Grab di Pahang ini dengan pemandu Grab Food ini. Maka dengan itu kita nampak dah mulalah ada reaksi positif lah pemandu Grab ini untuk membayar zakat. Sementara itu, Pengurus Wilayah Timur Grab Malaysia Azrai Azhari berkata usaha sama yang dijalinkan dengan PKZ Pahang dapat memastikan setiap upah yang diperoleh pemandu atau penghantar mereka adalah bersih. Grab semua pakai cashless. Kalau Grab Food, Grab Mart, Grab Express semua cashless. Kita guna Grab Wallet, Grab Pay kami kan. Jadi dah kurang dah urusan pergi bank, tak ada nak kena bank in dan sebagainya. Dan begitu juga dengan macam yang usaha sama kita buat dengan pusat zakat ni, kita nak mudahkan dia supaya dia boleh mudah bayar zakat. Jadi ini urusan peringkat atasan, peringkat HQ kami. Bila mana pemandu-pemandu ni mereka dah mendaftar, kita akan tengok berapa pendapatan dia harian, buat potongan dan seterusnya bayar pada pusat zakat seperti yang ditetapkan oleh Pusat Zakat Negeri. Tambahnya, pembayaran zakat itu akan ditolak secara automatik daripada upah yang diterima bagi mereka yang berdaftar. Beliau berkata demikian pada sidang media di Majlis Pelancaran Sinergi Grab dan Zakat di Masjid Negeri Sultan Ahmad I di Kuantan. Selain Pahang, pembayaran zakat oleh perkhidmatan tersebut turut dilaksanakan lebih awal di wilayah Persekutuan dan Selangor melalui agensi yang sama. Penggiat pelancongan di Kuala Tahan Jerantut mahu Kerajaan Negeri Pahang mewujudkan sebuah perbadanan pengurusan pelancongan Kuala Tahan seperti kewujudan Perbadanan Kemajuan Bukit Fraser sejak 1968. Ahli Parlimen Jerantut, Dato' Ahmad Nazlan Idris berkata, beliau menyokong kewujudan Perbadanan Kuala Tahan yang dijangka meningkatkan bilangan usahawan bumi putera di dalam industri pelancongan dan menjamin pendapatan penggiat pelancongan di situ. Katanya kewujudan perbadanan boleh merancang dan membantu kerajaan negeri meningkatkan pelaburan dalam sektor pelancongan selain meningkatkan kehadiran pengunjung untuk tinggal lebih lama di kawasan itu. Cadangan terbaiknya itu bagi menyelesaikan masalah pengurusan. Sebab kalau jabatan kerajaan dia lain sikitlah. Kalau pukul 3 tu okey dah riak dah. Tapi bagi perbadanan dipikir dari sudut ekonomi dan juga tidak mengenepikan faktor-faktor keselamatan. Misal contoh Perbadanan Bukit Fraser. Pelancong datang? Terbuka. Kalau ikut kesan Covid sama. Mengapa di Taman Negara tutup? Di Fraser tak tutup. Kerana berbezanya, dia ada perbadanan. Dekat Taman Negara ni diuruskan oleh perbadanan.
Beliau berkata demikian pada program penyerahan bantuan kepada kira-kira 400 penggiat pelancongan di Kuala Tahan yang terjejas pendapatan mereka ekoran penutupan kawasan itu sejak 6 Oktober lalu. Sementara itu, Pengerusi Jawatankuasa Kemajuan dan Kesejahteraan Kampung JKK Kuala Tahan Abdul Jalil Abdul Rahman berkata arahan penutupan itu menyebabkan pengusaha pelancongan di kawasan itu hilang mata pencarian dan berterima kasih dengan kerajaan negeri kerana kini taman negara itu dibuka semula. Sangat terharu dan sangat-sangat berterima kasih kepada Yang Maha Berhormat Menteri Besar Pahang kerana cakna ambil perhatian terhadap keluhan kami di sini ya, sebab memorandum yang kita hantar juga juga kepada Yang Maha Berhormat Menteri Besar ya. Kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Tenaga dan Sumber Asli dan juga pihak pengurusan Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Pihilitan atas keputusan untuk membuka semula Taman Negara kepada para pelancong. Dengan pembukaan ini, maka kami dapat menjalankan kerja-kerja kami seperti biasa. Terdahulu, penutupan Taman Negara memberi kesan kepada kira-kira 170 pemandu pelancong, 78 pengusaha bot di Sungai Tahan, 30 pengusaha bot di Sungai Tembeling, 17 agensi pelancongan dan 38 pengusaha penginapan ekoran penularan pandemik COVID-19. Sekian paparan dari Pahang, kembali bersama Miza di Angkasa, persilakan. Baik, terima kasih Rosie Hanis. Dan seterusnya kita berlintas langsung untuk paparan berita dari Sarawak. Jadi kita terus saja bersama RTM Kuching bersama rakan setugas Bumawin. Silakan. Baik, terima kasih Mirza. Salam sejahtera dan salam hormat. Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak yang masuk hari kedua hari ini menyaksikan 11 soalan dijawab dalam sesi pertanyaan jawapan lisan. Terdahulu, Speaker Dun Dato' Amar Muhammad Asfi Awan Nasar dalam pemasyurannya mengucapkan takziah kepada keluarga bekas ahli Dewan Undangan Negeri Kedup, mendiang Dato' Frederick Bayoy Manggi yang meninggal dunia pada 21 September lepas. Ahli DUN turut bertafakur selama seminit bagi menghormati pemergian mendiang Datuk Frederick. Datuk Amar Muhammad Asfia turut membenarkan ketidakhadiran ADUN Dudong, Datuk Tiong Tai King pada persidangan DUN selama 3 hari bermula semalam. Sidang DUN kemudiannya diteruskan dengan pembentangan Rang Undang-Undang RUU Perlembagaan Negeri Sarawak Pindaan 2020 oleh Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah. Bagaimanapun, Dato' Amar Muhammad Asfia menangguhkan RUU tersebut kerana terdapat anomali ketika mendraftkan RUU berkenaan. Beliau membuat keputusan itu selepas RUU tersebut dibaca kali kedua dan dibahaskan oleh 6 ahli dewan. Tidak ada tarikh ditetapkan. Sesi DUN hari ini juga menyaksikan Ahli Majlis Tertinggi Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Dr. Nuing Jeluing dipilih semula sebagai Senator Dewan Negara untuk penggal kedua selepas beliau menjadi calon tunggal yang dicadangkan untuk memegang jawatan tersebut. Pencalonan beliau dicadangkan oleh Menteri Utility Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom dan disokong Menteri Muda Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail. Datuk Seri Dr. Rundi semasa mengemukakan usul pencalonan Dr. Nuing memberitahu sepanjang menjawat jawatan sebagai Ahli Dewan Negara, Dr. Nuing telah menjalankan tanggungjawab dengan penuh dedikasi dan cemerlang. Beliau yakin pelantikan semula Dr. Nuing akan memastikan kesinambungan untuk memperjuangkan kepentingan Sarawak. Terdahulu dalam sesi pertanyaan jawapan lisan, Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Seri Fatimah Abdullah memberitahu Dewan, seramai 52,747 orang telah menerima bantuan Jabatan Kebajikan Negeri Sarawak melibatkan perbelanjaan berjumlah RM144.89 juta dari Januari hingga Oktober lepas. Bantuan tersebut termasuk bantuan am, bantuan kanak-kanak, bantuan orang tua dan bantuan orang kurang upaya tidak berupaya bekerja.
Jelasnya majoriti kategori bantuan berkenaan adalah pembiayaan daripada Kerajaan Persekutuan. Datuk Seri Fatimah menyatakan demikian ketika menjawab soalan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Layar, Jerat Rentap Jabu pada Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak. Beliau juga memberitahu seramai 702 penerima bantuan berkenaan adalah dari Dun Layar membabitkan perbelanjaan RM2.1 juta. Datuk Seri Fatimah turut memaklumkan bahawa kerajaan negeri turut memberi bantuan am dan bantuan belia wanis kepada 10,811 penerima. Kerajaan negeri juga memberi sumbangan bantuan kanak-kanak dan bantuan OKU tidak berupaya bekerja sebanyak RM50 yang melibatkan peruntukan berjumlah RM30 juta sehingga Oktober lalu. Dun Sarawak juga diberitahu bahawa Agensi Pembangunan Ulu Rajang URDA bercadang untuk melaksana projek naik taraf bekalan air di Dewan Undangan Negeri Macan. Perkara itu dimaklumkan Menteri Muda Bekalan Air Dato' Abdul Rahman Junaidi ketika menjawab soalan Adun Macan, Alan Seden Gramong. Menurut Dato' Abdul Rahman, projek itu telah dimasukkan dalam rancangan Malaysia ke-12 yang akan meningkatkan kapasiti pengeluaran air kepada 8 juta liter sehari. Kawasan yang terlibat ialah Majau, Nanga Poi, Poi Ilek, Melanun, Ulu Poi dan Ulu Macan. Untuk rancangan jangka masa panjang, Kerajaan menerusi Kementerian Utiliti berusaha untuk menyediakan bekalan air bersih menerusi projek Grid Bekalan Air Sarawak. Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak juga diberitahu cadangan projek pengurusan banjir di Kuching Samarahan Expressway dan Sekolah Kebangsaan Muara Tuang telah dimasukkan dalam projek pembangunan lembangan Sungai Bersepadu PLSB Sungai Sarawak. Menteri Muda Kerajaan Tempatan dan Perumahan Dato' Dr. Pengguam Manggil berkata projek tersebut akan menelan kos RM19 juta dan dijangka siap 5 tahun lagi. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS sedang melaksanakan kajian untuk menghasilkan pelan induk tebatan banjir dan perparitan di lembangan Sungai Semarahan yang dijangka siap bulan depan. Datuk Penguang berkata JPS dan Majlis Perbandaran Kota Semarahan MPKS akan terus melaksanakan kerja-kerja membersih Sungai Setinggang di parit keluar Kampung Berangan. Sementara itu, Menteri Muda Permodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Datuk Roland Sagah memberitahu Simunjan bakal mempunyai sebuah pejabat pertanian daerah yang baru menggantikan pejabat sedia ada yang uzur dan tidak sesuai digunakan. Menjawab soalan Adun Simunjan Aula Driss, Datuk Roland berkata ia merupakan sebahagian perancangan kerajaan negeri di bawah rancangan Malaysia ke-12. Dalam hal itu, terdapat keperluan untuk membina Sekolah Sukan Malaysia SSM di Sarawak. Menurut Menteri Muda Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Dr. Anwar Rapai, kemudahan itu amat diperlukan untuk melahirkan atlet bertaraf dunia. Beliau berkata kerajaan negeri di bawah Kementerian Belia dan Sukan telah mencadangkan kepada Kementerian Pendidikan untuk menukar atau menaik taraf SMK Demak menjadi SSM. Walau bagaimanapun, Kementerian Pendidikan belum memberi maklum balas terhadap cadangan itu. Belanjawan Sarawak 2021 disambut baik oleh golongan usahawan di negeri ini. Ditemui pemberita di Kuching, ahli perniagaan yang juga pengerusi Persatuan Pengimport dan Peniaga Kenderaan Melayu Malaysia, Pekema Sarawak, Tan Sri Dato' Khalid Marzuki, menyifatkan belanjawan itu memberi keutamaan terhadap rakyat. Dalam pada itu, Tan Sri Dato' Khalid Marzuki berkata, belanjawan ini yang menumpukan terhadap pembangunan akan menyumbang kepada peningkatan kemudahan dan akses yang melibatkan industri perniagaan kereta-kereta import. Dengan adanya banyak jalan-jalan raya begini, kita berharap kita dapat menjual lebih lagi kereta-kereta lah. Dalam pada itu, ahli perniagaan tempatan Lai Nyuk Lin berharap melalui belanjawan Sarawak 2021, kerajaan dapat memperhebat usaha dengan menyokong komuniti perniagaan yang juga antara golongan paling terjejas akibat penularan COVID-19. Sudah tahu 32 ribu company tutup. Dia tahu ini saja. Saya fikir 50 pun ada. So nanti takut lama sikit itu problem pecah banyak orang tidak ada.
Tambah beliau, sokongan kerajaan amat penting dalam memastikan kelangsungan sektor ekonomi, justru membela nasib pemain industri. Baik, saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan, Miza. Baik, terima kasih, Ibu Mawin. Operasi mencari dan juga menyelamat dua kanak-kanak yang dihanyutkan arus deras di Sungai Liawan, Keningau tengah malam tadi diteruskan. Jadi untuk perkembangannya, kita terus saja bersama Muhammad Syarizam Awang di RTM Kota Kinabalu. Silakan, Jam. Terima kasih, Miza. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Operasi mencari dan menyelamat dua beradik yang hilang dihanyutkan arus deras di Sungai Liawan, Kampung Undang Ulat, Keningau, tengah malam tadi diperluas ke Sungai Padas. Setakat 4 petang tadi, kedua-dua beradik malang itu belum ditemui. Operasi dijalankan bersama Polis Keningau, Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Keningau dan Angkatan Pertahanan Awam APM Keningau. Kanak-kanak yang hilang itu dikenali sebagai Jason Lim Zi Hau, 6 tahun, dan adiknya Amber Lim Zi Yi, 4 tahun. Menurut Ketua Polis Daerah Keningau, DSP Syahrudin Ahmad Hussein, semasa kejadian mangsa menaiki kenderaan pacuan 4 roda yang dipandu bapaknya, Lim Wang Sing, 38 tahun, dari Kampung Tuari Taut ke Pekan, Keningau. Kenderaan berkenaan dihanyutkan arus deras sebelum jatuh ke Sungai Liawan. Bapa mangsa bagaimanapun berjaya menyelamatkan diri dan kini dirawat di Hospital Keningau. Air Sungai Liawan dan Sungai Pampang melimpah susulan hujan lebat di bahagian ulu sungai sejak petang semalam. Bulan Sabit Merah Malaysia, BSMM, merayu pemilik darah jenis O untuk tampil menderma darah bagi menampung keperluan tabung darah hospital seluruh negeri. Pengerusi BSMM Kota Kinabalu, Remy M. Gun Salam berkata, keperluan darah jenis itu amat tinggi ketika ini bagi kegunaan pesakit talasemia yang memerlukan transfusi darah dua kali sebulan. Tabung darah sangat kritikal, memerlukan darah jenis O. O diperlukan, darah O paling banyak diperlukan. Dan kita kekeringan. Dan kebanyakan pesakit-pesakit talasemia kita juga memerlukan darah-darah O. Remy ditemui pemberita RTM semasa kempen derma darah BSMM Kota Kinabalu di pejabat BSMM sebulan. Kempen dua hari ini dijangka mampu mengumpul 80 pint darah. Sementara itu, penderma darah yang ditemui RTM turut mengajak lebih ramai individu tampil menderma darah. Menderma darah ini bagus untuk saya punya kesihatan. Lagipun saya sarankan untuk di luar sana, kalau boleh datang-datanglah untuk menderma darah. Ini untuk kebaikan kita juga semua. Lagipun saya tahu darah sekarang di tabung darah memang amat memerlukan darah lah. Apa, join derma darah sebab dapat selamatkan orang lain kan. Sebelum ni pernah cuba tapi selalu tidak cukup darah lah masalah. Kali ini boleh, so kalau diizinkan memang mau kekal lah balik-balik apa, share lah derma darah lah. Bagi saya, memang saya biasa sudah derma darah kan, tidak rasanya sakit apapun boleh. Yang penting sehatlah, kan? Yang penting itu darah kita orang terimalah, kan? Tidak penyakit, oke juga. Untuk selamat semua orang lah. Semua penderma darah menerima bakul makanan sumbangan BSMM, Majlis Perkhidmatan Masyarakat Sabah dan Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu sebagai tanda penghargaan. Peruntukan dalam bentuk subsidi, bantuan dan insentif kepada petani, peladang dan nelayan yang diumum kerajaan dalam Belanjawan 2021 baru-baru ini memberi kelegaan kepada kelompok berkenaan. Ia sekaligus memastikan penghasilan sumber makanan yang berterusan dan terjamin. Ketika dihubungi RTM di Kundasang, salah seorang agropreneur muda, Azizul Julirin, berkata pemberian insentif dan subsidi kepada kelompok berkenaan amat dinantikan. Ini kerana mereka turut menanggung kerugian besar akibat lambakan hasil pertanian yang tidak dapat dipasarkan termasuk kepada pemborong sehingga gagal memperolehi pulangan modal. Inisiatif yang telah kerajaan menyatakan dalam Belanjawan 2021 iaitu sebanyak 7 inisiatif adalah satu bentuk pengiktirafan kepada peranan para petani, peternak dan nelayan dalam memandu dan memacu ekonomi negara dan sekaligus memastikan negara sentiasa berada dalam kesiapsiagaan khususnya dalam kesediaan menyediakan makanan yang cukup kepada negara.
Azizul yang mengusahakan perniagaan Kundasang Aqua Farm berkata belanjawan 2021 juga secara tidak langsung membolehkan masyarakat menghasilkan sumber makanan sendiri dengan menggalakkan pengusaha mewujudkan kebun komuniti sama ada secara individu maupun berkelompok. Beliau juga mencadangkan agar sepanjang PKPB, pengusaha mewujudkan rantaian pembekalan baharu yang mewujudkan petani, logistik dan pembeli melalui sistem penghantaran terus ke rumah. Kira-kira 10,000 pelajar di daerah Senakan yang terkesan dengan ketiadaan akses internet bakal mendapat manfaat menerusi program REACH dan program CAKNA yang dilaksana Pejabat Pendidikan Daerah berkenaan. Kedua-dua program itu antara perancangan PPD Senakan dalam menyantuni pelajar yang terjejas akibat penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sejak Mac hingga Jun. Seterusnya, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB berkuatkuasa 13 Oktober hingga 6 Disember ini. Pegawai Pendidikan Daerah Sandakan Dr. Dalmansyah Tahil berkata, program tersebut memberi fokus kepada penyampaian bekalan makanan dan modul pembelajaran kepada pelajar. Tumpuan utama diberikan kepada pelajar yang bakal menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM, terutama mereka yang tidak mempunyai akses internet. Kalau pulau, kita ada 16 buah pulau dan di luar bandar kita ada 3 sekolah dan kampung yang tidak mendapat akses terutama di kawasan Sungai Manila. Di situ pun ramai ada 7 kampung yang kita kesan, anak-anak yang terkesan lah tidak mendapat akses internet. Beliau ditemui RTM pada program REACH SMK Sandakan di Pulau Berhala. Program turut dilaksana di Kampung Tanjung Aru, Sandakan. Bagi memastikan pelaksanaan program mengikut prosedur operasi standard SOP, PKPB, penghantaran bekalan makanan dan modul pembelajaran dilaksanakan secara berpusat sama ada di Balai Raya atau di rumah ketua kampung. Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS menerima 1,000 set peralatan perlindungan diri PPE sumbangan Yayasan Nur Jauhar YNJ untuk kegunaan petugas Barisan Hadapan Kesihatan. Sumbangan disampaikan Pengerusi YNJ Kenal Alhamra Tun Juhar kepada Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Perubatan Dr. Abdul Kahar Abdul Aziz yang mewakili Pengarah Kesihatan Sabah. PPE ini akan diagihkan kepada 9 buah hospital yang merawat pesakit COVID-19 di seluruh negeri iaitu Hospital Queen Elizabeth, Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Sabah, Hospital Tawau, Hospital Duchess of Kent Sandakan, Hospital Lahadatu, Hospital Keningau, Hospital Semporna, Hospital Kota Marudu dan Hospital Kudat. Sumbangan ini juga akan diagihkan kepada 32 pusat rawatan dan kuarantin berisiko rendah PKRC. Kita telah memberi sumbangan-sumbangan berbentuk barangan dapur kepada beberapa buah daerah sebelum ini iaitu daerah Keningau, Paitan dan beberapa buah daerah lagi. Kita juga berharap selepas ini kita dapat memperhalusi lagi sumbangan-sumbangan untuk diberikan kepada golongan-golongan yang terjejas, insyaAllah. Sementara itu, Dr. Abdul Kahar yang ditemui RTM merakamkan penghargaan di atas keprihatinan yang di-Pertuan Negeri menerusi YNJ dalam membantu membendung pandemik COVID-19. Bantuan ini amat kita harapkan dan amat hargai, setidak-tidaknya sekurang-kurangnya dapat membantu kami dalam memerangi dan menangani masalah pandemik COVID yang amat tinggi melanda di negeri Sabah ini. Saya berikan jutaan terima kasih. Dalam majlis berasingan, YNJ turut menyampaikan 200 set PPE kepada Pusat Kuarantin Intan Tuaran. Sekian berita dari Sabah untuk petang ini. Budayakan norma baru. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Kembali bersama Miza Yusni di Angkasa Puri. Miza, silakan. Sejak Mac lalu, kerajaan telah memberikan allowance khas COVID-19 sebanyak RM600 sebulan kepada Barisan Hadapan KKM dan ia akan diteruskan sehingga ancaman pandemik ini berjaya diatasi. Sebagai tambahan, kerajaan bersetuju untuk melaksanakan pemberian one-off sebanyak RM500
bagi menghargai jasa anggota barisan hadapan KKM yang dijangka memanfaatkan 100,000 petugas kesihatan. Malaysia antara negara tertinggi di Asia Tenggara yang rakyatnya mengalami obesiti. Statistik tinjauan kebangsaan kesihatan dan morbiditi NHMS 2019 menunjukkan 50.1% daripada rakyat mengalami obesiti, iaitu satu daripada dua orang dewasa menghadapi masalah tersebut. Manakala satu daripada empat orang dewasa tidak aktif melakukan aktiviti fizikal sekurang-kurangnya 150 minit seminggu. Wartawan Dian Fatihah Maknoh ada perinciannya. Menangani masalah tersebut, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM baru-baru ini mengadakan program Jom Nak Sehat yang julung kali dilaksanakan di Bagan Serai. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali, program yang dianjurkan oleh Bahagian Pendidikan Kesihatan KKM dengan usahasama Pejabat Parlimen Bagan Serai dan Jabatan Kesihatan Negeri Perak itu bukan sahaja bertumpu kepada masalah obesiti, malah ia turut menekankan amalan cara hidup sihat. Kita mula ni pada 27/8 hari itu. Sebenarnya program ni dia merangkumi 3 bulan bersama-sama dengan jurulatih. Ada kos lah, ada orang bimbing. Dan 3 bulan seterusnya ni secara kendiri. Sebab apa? Dah dilatih kan? Dah dilatih buat. Jadi program ni satu program intervensi pengurusan berat badan yang menggunakan modul iFitter. Jadi modul iFitter ni adalah singkatan kepada I Fit and Eat Right. To I Fit and Eat Right. To I Fitter. Jadi dilaksanakan di peringkat komuniti di seluruh Malaysia. Melalui program ini, KKM ingin mewujudkan ejen yang dapat mempromosikan amalan cara hidup sihat sekaligus menjadi pemangkin perubahan tingkah laku kesihatan yang positif dalam kalangan masyarakat. Apa yang kami sampaikan kepada mereka, kami menyuruh untuk mereka teruskan amalan gaya hidup sihat ini walaupun tidak bersama kami lagi. Itu yang sangat kami hargai. Bagi peserta pula, mereka menganggap ia adalah peluang dan ruang untuk menurunkan berat badan serta memperbaiki gaya hidup ke arah yang lebih sihat. Meski berdepan pandemik COVID-19, para peserta masih menunjukkan pencapaian yang memberangsangkan. Saya dah berjaya turun berat badan sebanyak 10.5 kilo. Tak sangka sangat. Dah 3 tahun tak pernah turun. Walaupun 1 gram, tak pernah turun. Tapi bila masuk program ni, saya dah kenalkan dengan cara pemakanan yang sihat, macam mana nak bersenam. Dulu jogging biasa je tak tahu, ingatkan boleh kurus. Sebenarnya tak boleh, nak kena ada workout juga. Pengalaman yang paling berharga dalam hidup saya, walaupun saya dah impian untuk mengurangkan berat badan saya, tetapi usaha yang efektif tidak diambil sebelum ini. Dan syukurlah kali ini adanya satu program yang sangat memberi manfaat kepada saya, bukan saja dari segi kesihatan fizikal tetapi kesihatan mental dan juga sejagatnya, keseluruhannya. Majoriti peserta dilihat berjaya menurunkan 10% daripada berat badan asal mereka dengan kadar penurunan paling tinggi sebanyak 17.7 kg dicatatkan, iaitu 14% daripada berat badan asal. Program sebegini perlu diteruskan bagi memastikan budaya cara hidup sihat dan aktif dapat dipraktikkan dalam kehidupan seharian rakyat Malaysia. Dian Fatihah Maknoh, Berita RTM. Sebanyak 2,900 permohonan rentas negeri dan daerah diterima Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Langat sejak 28 Oktober lalu sehingga semalam. Daripada jumlah itu, sebanyak 2,882 permohonan diluluskan, manakala 27 lagi ditolak berikutan alasan yang diberikan tidak munasabah dan tidak mengikut syarat-syarat yang ditetapkan. Ketua Polis Daerah Kuala Langat, Superintenden Azizan Tukiman berkata, permohonan yang diluluskan antaranya membabitkan suami isteri yang tinggal jarak jauh, urusan keluarga seperti kematian, mengambil anak di sekolah dan institusi pengajian tinggi. Manakala bagi permohonan yang tidak diluluskan, kebanyakannya memberi alasan untuk urusan perkahwinan. Kebanyakannya alasannya nak uruskan kenangan perkahwinan. Sedangkan di negeri Selangor ini, buat masa sekarang, proses perkahwinan adalah tertutup dan dibenarkan. Kalau setakat kita nak mendapatkan surat atau dokumen daripada Jabatan Agama di daerah di luar, di Selangor,
benda itu tidak perlu untuk kehadiran saudara. Boleh didapatkan melalui pos atau apa-apa. Beliau berkata demikian dalam sidang media penamatan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di Flat Sungai Emas di Kuala Langat. Terdahulu, Pegawai Daerah Kuala Langat Muhammad Jusni Hashim mengumumkan penamatan PKPD di kawasan Flat Sungai Emas serta perumahan teres di Jalan Emas 31 dan Jalan Emas 32 berkuat kuasa pukul 12.01 malam tadi. Sekatan Jalan Raya SJR akan terus diperketat di daerah Hulu Terengganu bagi memastikan daerah itu terus kekal sebagai zon hijau dan bebas pandemik COVID-19. Ketua Polis Daerah Hulu Terengganu, Deputi Superintenden Muhammad Adli Mat Daud berkata, sebanyak 3 sekatan jalan raya telah diaktifkan menerusi Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Menurutnya, bagi memastikan daerah itu bebas dari wabak berkenaan, pihaknya menubuhkan pasukan khas bagi melakukan rondaan dan penguatkuasaan yang lebih ketat. Pasukan khas itu akan melaksanakan pemeriksaan di premis, bangunan kerajaan, pasaraya serta rumah ibadat secara berkala. Setakat ini, daerah Hulu Terengganu antara daerah yang masih lagi kosong kes COVID di Malaysia. Jadi, pendekatan yang kita guna pakai setakat ini ialah memastikan pasukan penguatkuasa ataupun barisan hadapan melaksanakan tugas pengoperasian yang telah diberikan kepada mereka dengan cara yang bersungguh-sungguh, dengan cara yang betul mengikut sasaran ataupun teknik yang telah kita laksanakan. Tambahnya, pelbagai pendekatan digunakan bagi memastikan penduduk patuh dengan SOP yang ditetapkan. Unit Udara Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia melakukan penerbangan pemindahan perubatan Medevac bagi menyelamatkan wanita orang asli syarat mengandung anak ke-10 ke Hospital Gua Musang, Kelantan hari ini. Kui Awi, 35 tahun, tinggal di Kampung Lalok, Pus Bihai, Gua Musang, sakit sejak 3 hari lalu dan memerlukan perubatan hospital dengan kadar segera. Pegawai Perhubungan Awam Unit Udara JBPM Pengkalan Subang, Selangor, Penolong Penguasa Bomba Muhammad Farhan Marzuki berkata, pesakit dilaporkan mengalami komplikasi kandungan. Beliau berkata penerbangan telah dilakukan oleh anggota JBPM Bertam pada pukul 9.15 pagi dan tiba di Balai Bomba dan Penyelamat Gua Musang pada kira-kira 10.10 pagi untuk mengambil 2 jururawat dari Hospital Gua Musang. Helikopter itu kemudian mendarat di Kampung Lalok, Pos Bihai untuk mengambil wanita terbabit pada jam 10.30 pagi. Muhammad Farhan berkata selepas mengambil pesakit, penerbangan berkenaan mendarat dengan selamat di perkarangan Balai Bomba dan Penyelamat Gua Musang jam 10.55 pagi. Pesakit kemudiannya yang turut diiringi 2 jururawat dibawa menaiki kenderaan EMRS JBPM untuk ke hospital. Baik, kemudahan infrastruktur Kampung Budaya Terengganu KBT akan ditambah baik menerusi peruntukan yang diumumkan dalam Belanjawan 2021. Pengumuman itu dapat membantu menambah baik infrastruktur dan mempergiatkan lagi aktiviti promosi produk pelancongan itu. Pengarah Jabatan Pelancongan Terengganu Muhammad Huzairil Nizam Ibrahim berkata, KBT antara 4 kampung budaya yang akan dibangunkan melalui peruntukan RM20 juta. Antara penambahbaikan yang akan dilakukan adalah lebih banyak kemudahan disedia kepada golongan orang kurang upaya. Yang tunggal iaitu meningkatkan kedatangan pengunjung. Sebenarnya dapat kita sampai melalui peruntukan yang telah diberikan, yang mana kita akan perbaiki balik dan juga naik taraf balik kemudahan-kemudahan yang ada seperti tandas, seperti pentas dan juga yang mustahaknya bukan sahaja pengunjung-pengunjung yang sedia ada, tapi kita cuba menarik pengunjung-pengunjung orang kurang upaya, OKU. Selain itu, Jabatan Pelancongan Negeri akan menjalankan kerja-kerja penyelenggaraan dan baik pulih kemudahan pelancongan di seluruh negeri menerusi peruntukan RM50 juta. Tumpuan diberi terhadap penambahbaikan Tasik Kenyir, Hulu Terengganu dan menaik taraf jambatan merentasi Sungai Marang. Baik saudara, berita wilayah berakhir di sini. Dan
dengan sedikit pesanan jaga diri, kita jaga kita dan juga jaga kesihatan. Jadi kita terus saja menyaksikan sidang media yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah.